Ada hadis yang diriwayatkan daripada Sulaiman bin Buraidah daripada ayahnya, yang mana kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, man anzara mu'siran apa ni falahu bi kulli yaumin, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata Nabi SAW, sesiapa yang mana anzara mu'siran, yang beri tempoh kepada mereka yang berhutang, maka apa kata Nabi SAW, maka setiap hari yang dibagi tempoh, katalah contoh bayar patutnya April, tapi dia kata minta maaf lah, saya tangguh Mei lah, maka kata Nabi, bi kulli yaumin sadaqah, setiap daripada hari yang dia bagi tangguh itu adalah sedekah, kan? Ya, jadi kita kata itu kelebihan yang sangat besar lah, sebab kita nak bagi sedekah terus tu, sebab duit tu mungkin kita nak guna, jadi kita mendapat pahala secara tak langsung, dengan kita bagi hutang, dia dikira sebagai sedekah.